tingkat dasar ni Menteri, saya mohon jelasan Menteri. Ya, Tan Sri, betul. Saya serah kebijaksanaan kepada Tan Sri lah, sama ya, ada sikit tak bagi. Pendek. Pengabisan lepas Menteri respon. Ya. Terima kasih Tan Sri Budiman. Umat Menteri, di tingkat dasar ni saya rasa Menteri mendengar apa perbahasan daripada Sri Gading, dan juga Menteri pun tahu saya di Dewan yang mula ini pun kita banyak berbahas mengenai isu perumahan ini. Menteri, saya rasa tiba masanya sebenarnya kerajaan melihat isu perumahan ini bukan isu biasa, kerana di peringkat bangsa-bangsa bersatu isunya ialah isu hak asasi manusia. Menteri pun tahu, iaitu dengan izin, apa yang dikatakan dengan izin Sri Gading, adequate housing ini banyak perkara dengan izin, security of tenure, adequate services, affordability, habitability, accessibility, location, cultural adequacy. Jadi perkara ini telah diangkat sehingga ke tahap itu. Walaupun Menteri, saya rasa Menteri mungkin boleh bekerjasama dengan EPU dan sebagainya, kerana perkara ini sehingga ini Malaysia tidak meratifikasi pun dengan izin economic social culture rights, yang mana akan menuntut kepada kerajaan Malaysia memastikan prinsip-prinsip hak asasi manusia ini, iaitu dengan izin mendapat hak rumah, dengan izin adequate housing ini sebagai satu dasar negara, iaitu dengan izin development apa dia ni policy. Jadi Menteri, saya rasa memandangkan isu perumahan sentiasa timbul, dan kebetulan di dalam ucapan bajet pekan baru ini saya rasa banyak perkara berkaitan dengan perumahan, hinggakan nelayan dan sebagainya. Tetapi kalau dari segi dasar kita tidak memenuhi satu tuntutan yang telah pun termaktub di peringkat bangsa-bangsa bersatu, saya rasa Menteri mungkin boleh memulakan dasar ini supaya menjadikan satu permulaan yang bergerak ke depan, supaya masalah ini bukan satu masalah yang berulang-ulang, dan tetapi masalah yang saya rasa tidak sebagainya izin. It is a human right issue, bukannya isu biasa. Terima kasih kepada empat orang ahli yang berhormat yang terdiri dari PJ Selatan, Sri Gading, Jelutong dan juga Balik Pulau. Saya akan jawab secara gabungan lah, kan? Saya tak kata siapa tanya apa, saya akan jawab secara spesifik. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, harga rumah setakat ini memang tidak terkawal, dan ini adalah satu amalan biasa di mana-mana di dunia, termasuk juga di di negara-negara yang kita sentiasa kenali sebagai socialist country, dan negara China juga. Tetapi kita kerajaan, sebagai kerajaan yang bertanggungjawab, kita sentiasa memantau dia harga rumah ataupun harga pasaran mengenai perumahan, dan jika perlu kerajaan akan mengambil langkah-langkah untuk mencampur tangan ataupun intervensi. Tetapi pada lazimnya kerajaan tidak akan berbuat demikian, sebab ini adalah amalan, dan kita tinggal dalam sebuah apa ni negara yang mempraktikkan apa ni perdagangan bebas, dan juga ini adalah semua bergantung kepada market forces dengan izin. Tetapi ini tidak bermaksud bahawa kerajaan tak kira langsunglah, tak prihatin terhadap golongan-golongan yang tidak mempunyai rumah ataupun orang yang tidak mampu membeli rumah. Seperti kita semua maklum juga, sebab apa kita dapat melihat apa ni harga-harga rumah di Lembah Klang khususnya, dan di kota-kota besar di negara ini dalam 5 tahun kebelakangan ini telah pun meningkat, ya. Ini adalah apa ni, kerana bahan-bahan binaan tanah-tanah yang duduk yang ada di kota-kota besar, kos buru semua telah menaikkan, dan ini telah menyebabkan iaitu harga rumah pun terus melambung. Tetapi kerajaan memang ada satu mekanisme selain daripada mengadakan intervensi, ya, intervensi seperti yang saya katakan, yang saya akan beritahu, iaitu di bawah belanjawan yang dicadangkan, iaitu real property gains tax, cukai keuntungan harga tanah dinaikkan dari 10%. Dan selain pada itu, bank negara senantiasa memantau dan juga mengarah supaya pinjaman hanya boleh diberikan kepada peminjam-peminjam bagi rumah ketiga, iaitu tidak melebihi 70% loan to value dengan izin. Ini adalah beberapa langkah yang diambil oleh kerajaan. Sama ada ianya berkesan atau tidak akan sentiasa dipantau oleh kerajaan juga.
Dan selain daripada itu, satu sistem mekanisme yang ada ialah bahawa ini, tahun ini kerajaan persekutuan rasa bahawa masa sudah tiba supaya kerajaan mengambil proaktif, step langkah proaktif untuk membina rumah bagi golongan-golongan yang berpendapatan rendah. Yang rendah tu tak payah cakap lah, itu tiap-tiap tahun tu kita ada buat. Bagi yang berpendapatan sederhana dari 3,000 hingga 7,000, supaya rumah-rumah ini dapat dibina melalui usaha kerajaan dan golongan-golongan yang disasarkan dapat membeli rumah. Tak semestinya, yang berhormat PJ Selatan tanya, dia kata income pendapatan 3,000, macam mana nak beli rumah 400-500,000? Tak payah, sebab kerajaan memang mempunyai perancangan yang agak panjang supaya rumah-rumah yang dibina memang di antara kos RM150,000 hingga RM300,000. Kalau kita tak mampu, kita boleh pilih yang mana. Macam baru-baru ni yang amat berhormat, Perdana Menteri telah buat cabutan untuk rumah-rumah yang berharga hanya RM150,000 ke bawah. Dan selain daripada itu, di tempat-tempat lain di Lembah Kelang macam Sungai Besi akan bina juga oleh satu usaha di antara kerajaan dan juga pihak-pihak swasta, supaya rumah yang dibina merangkumi RM150,000 hingga RM300,000. Saya tak habis lagi yang tunggu-tunggu Zat. Dan selain daripada itu juga, saya ingin nak memberitahu kepada Yang Berhormat Jelutong, iaitu pada dasarnya semua sewa-sewa yang di charge oleh kerajaan bagi rumah PPR adalah ringgit Malaysia 124 ya, sewa sebulan. Tetapi bagi kes macam Lembah Kelang, di Lembah Subang tu, ini adalah satu kes yang istimewa. Dan kes ini telah pun mendapat keputusan dari Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor supaya membenarkan apa ni, sewa ni dinaikkan hingga 250, bukan semua, masih 124. Satu masalah ialah seperti yang dikatakan oleh Yang Berhormat, ialah kos penyelenggaraan cukup tinggi. Lepas tu kita kena, jangan lupa, bagi semua penduduk-penduduk di rumah PPR ini, walaupun mereka ni dikehendaki untuk membayar charge perkhidmatan, management fee mungkin RM20 sebulan, pun tak bayar. Bila semua tak bayar, maka usaha penyelenggaraan rumah-rumah ni jatuh pada bahu kerajaan negeri ataupun PBT. Kalau PBT dan kerajaan negeri kena tanggung semua, saya rasa memang tidak adil lah. Sebab itulah mereka ni buat keputusan, kerajaan negeri Selangor ni, bukan kerajaan mana, telah pun buat keputusan tak apalah, benarkan hanya di tempat itu RM250 sebulan. Dan bagi tempat tu juga, tempat yang sama, PPR Lembah Subang ni, memang pihak PBT telah pun melakukan kerja-kerja dan usaha penyelenggaraan. Di 2009 mereka ni telah masuk sekali, buat habis semua. Tapi oleh kerana kadar vandalisme yang begitu tinggi, sekarang pula masalah banyak. So saya percaya kita pun tak boleh salahkan PBT di negeri Selangor, di mana mereka terpaksa, tak ada pilihan yang lain, terpaksa naik pula. Satu masalah lagi, memang bau-bau ni juga dikesan, iaitu yang disewa kepada orang asing ya. Ini saya serah kepada PBT berkenaanlah untuk mengambil tindakan sewajarnya. Sama ada mereka ni kalau nak tangkap orang semua ni, dia kena buat pemeriksaan mengejut, baru boleh tangkap orang ni semua. So ini saya serah kepada PBT berkenaan. Memang saya setuju, Human Rights Charter salah satu bahagian ialah affordable housing. Housing is a basic need for every rakyat in this country. That is why you tengok kerajaan yang bertanggungjawab sentiasa mengambil langkah yang positif bagi golongan berpendapatan sederhana, buat juga rumah. Jangan tak payah beli di luar, beli dari kerajaan.
bagi golongan 2,500 pendapatan sebulan, dia dapat penjelasan sebelum berpindah topik yang lain. Boleh. Tansi, saya ingat tak, saya satu tak salah. Prima, prima. Satu pun dah banyak. Tak jelas. Berapa banyak? Berapa banyak? Saya 8 lembar. Saya kalau nak kata lambat, memang lambat jugalah. Berapa lembar ada? Saya kalau tak minta laluan, mungkin satu jam. So prima? Prima satu minit? Boleh? Prima? Tak, prima pun pasti prima. Bagi laluan, bawah ada, bagi laluan kepada Indra Mahkota, selepas tu yang baru mahu teruskan. Okey, prima ni di bawah jabatan Perdana Menteri. Saya tanya lagi. Saya bagi peluang dulu Indra Mahkota untuk bertanya. Okey, dan respon tenang, then you proceed. Terima kasih Tan Sri yang prihatin. Saya cuma nak tanya penjelasan, sebab ada dinyatakan dalam buku belanjawan kita, ucapan belanjawan. Pertama, kerajaan telah menaikkan kadar atau had maksima harga rumah bawah skim rumah pertamaku daripada RM220,000 kepada RM400,000. Ini yang dicadangkan dan kita sedang bincang sekarang. Tetapi Yang Berhormat Menteri mengatakan untuk sebagai galakan tadi ada disebut berkenaan dengan pengecualian, terutama pengecualian tentang surat cara perjanjian, ya, ada disebut tadi. Di bahagian untuk mengatakan menggalakkan ini, kerajaan mencadang untuk mengecualikan sepenuhnya surat cara perjanjian pinjaman, betul? Tetapi hadnya diletak maksimum RM300,000 sahaja. Sedangkan cadangan tadi menaikkan daripada RM220,000 kepada RM400,000. Kita buat sekatan sehingga maksimum RM300,000. Adakah ini satu cadangan yang mengambil kira bracket yang betul, ataupun sengaja nak letakkan seolah-olah kita beri kelonggaran atau pengecualian, sedangkan had itu semua separuh daripada had yang kita naikkan tadi? Terima kasih Yang Berhormat. Walaupun rumah-rumah yang dibina di bawah prima ataupun rumah pertamaku bukan di bawah tanggungjawab kementerian saya. Dia ni di bawah satu unit Jabatan Perdana Menteri yang telah ditubuhkan. Saya tumpang apa ni nak jawab sajalah. Walaupun dulu pernah dikatakan RM300,000 supaya kemudahan-kemudahan diberikan untuk perjanjian dan surat pinjaman. Tetapi memandangkan baru-baru ini Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dah setuju untuk mempertimbangkan supaya dia ini naik hingga RM400,000, saya percaya ianya akan ikutlah. Dia akan ikut. Dia akan ikutlah. Tak apalah, dia akan ikut. Sebab ini tidak selaras lagi. Baru pertama kalinya RM150,000 di Cyberjaya. Yang lain tidak lagi. Baiklah, berhasil. Maksud saya itu pengecualian tadi, yang mana satu? Pengecualian sehingga had RM400,000 ke RM300,000? Tak apa. Bila kalau ada perubahan, saya percaya pengecualian akan diikuti. Saya percayalah akan diikuti. Tapi Yang Berhormat sempat juga tanya pada menteri-menteri berkenalah mengenai rumah-rumah di sedemikian. Kan? You tanya PPR ke saya tahulah. Okeylah, berhasil Yang Berhormat. Fancy yang betul. Selain memastikan golongan berpendapatan mempunyai tempat tinggal sendiri, kerajaan juga turut perhatian terhadap pembeli yang telah pun jadi mangsa akibat projek perumahan terbengkalai dan juga projek sakit. Buktinya setakat 31 Oktober 2011, sebanyak 83 projek terbengkalai telah pun berjaya dipulihkan. Oleh demikian, untuk makluman ahli Yang Berhormat Kota Raja, kini terdapat sebanyak 62 projek terbengkalai yang sedang dipulihkan dan 22 projek lagi dalam perancangan awal ataupun dalam usaha untuk mendapatkan pemaju penyelamat. Manakala bagi membantu pembeli-pembeli projek sakit seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Tebrau pula, KPKT, kementerian saya, sentiasa membantu wakil-wakil pembeli untuk mengadakan perbincangan dengan pihak pemaju untuk memulih atau mencari jalan penyelesaian terhadap masalah yang ditimbul. Selain itu, bagi meringankan bebanan kewangan mangsa projek sakit, KPKT juga melakukan inisiatif berikut bagi membantu pembeli-pembeli seperti berikut. Yang pertama, mengeluarkan surat pengesahan kepada pembeli bagi membolehkan pengurangan kadar faedah dan penstrukturan semula pinjaman perumahan oleh pihak pembiaya
institusi kewangan atau di samping itu membolehkan pengeluaran simpanan kali kedua daripada simpanan KWSP. Yang kedua, berurusan dengan bahagian pinjaman perumahan kerajaan untuk membatalkan pinjaman dan diberi peluang untuk memohon pinjaman baru dengan jumlah penuh seperti pinjaman pada kali pertama, ataupun menangguhkan pengkenaan faedah pinjaman 4% sepanjang tempoh projek dipulihkan ataupun selama 5 tahun mana-mana terdahulu. Dan yang ketiga, mengeluarkan surat status projek perumahan kepada para pembeli ataupun pihak bank pembiaya bagi memaklumkan status ataupun perkembangan terkini projek perumahan. Merujuk kes projek perumahan terbengkalai spesifik apartmen Bahtera di Pulau Indah, Klang, yang dibangkitkan ahli yang berhormat Kota Raja pula, projek Pangsapuri Service ataupun Service Apartment dimajukan simpulan cemerlang Senyum Berhad dari tahun 2002 hingga tahun 2004, iaitu sebelum pindaan Akta 118 pada tahun 2007 yang mewajibkan projek perumahan Pangsapuri Service dilesenkan dengan kementerian saya. Berdasarkan fakta tersebut, semasa pembangunan projek ini, pemaju tidak dilesenkan di bawah Akta Pemaju Perumahan, dan segala kebenaran dan kelulusan untuk menjalankan pembangunan ini adalah tertakluk dengan pihak Majlis Perbandaran Klang. Walaupun demikian, untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, kementerian memang cukup prihatin. Walaupun pada dasarnya ini bukan satu masalah di bawah kementerian saya, tetapi pegawai-pegawai dari Jabatan Perumahan Negara telah pun mengambil inisiatif sendiri ya, untuk mengadakan beberapa mesyuarat dengan pemaju dan juga kerajaan Negeri Selangor supaya kita nak cari satu penyelesaian untuk keadilan bagi pembeli-pembeli bagi apartmen Bahtera di Pulau Indah. Dan setakat ini kita dipahamkan syarikat itu telah pun digulung ya, dipegulung, dan memang dari segi perlikuidasi semua itu telah dilantik oleh mahkamah, tetapi kita masih berurusan dengan mereka supaya mereka ini dapat bantu kita cari sebuah syarikat white knight ataupun pemaju penyelamat untuk membantu pembeli-pembeli di apartmen Bahtera di Pulau Indah.